Kita tengok je lah rezeki mereka. Pusing lagi. Yang ni kuat betul ni. Ni partner je ni. Saya kasih tu tadi ya. Ha. Belum. Tengok lagi. Ha. Naik lagi kuat. Abang Kadir tu lawan Abang Kadir. Sedap kan nasi. Atas lah. Oh, so tuan-tuan tarik. Bawa. Orang daripada Pulau Pinang datang mari. Rompeh Pulau Pinang dulu. Dia ikut dia. Belum jauh lagi. Keluar lagi. Penat aku selam handphone.
sampai 2 jam pun tak apa lah. Ha? Ha. Tolong buat turun duduk sekejap. Bawah. Ada bulu, tak ada sisik. Dah sampai tali biru ni, dah tekan balik. Okay, dia dah surrender lah. This one tekan surrender. Dia ambil lagi. Ebek aku ni besar. Aduh, ni kalau tangan. Apa? Dia pusing, dia pusing. Dia pusing, dia pusing. Belum lagi. Dia. Tak apa dia bawa. Baik, kita Oh, mak, kita main cek. keluar lagi. Gambar gaya, babe. Ni confirm masuk majalah di. Yang ni masuk majalah di. Kau tengok ah. Orang ni kat sini. Masuk majalah. Habis bateri. 10 minit. Tak habis lagi. 10 minit lah. Habis. Sikit lagi. Okey. Tidak pilihan. Tadi kedua. Dia dah punya banyak kan. Dah ada siap. Mungkin dah tak senyum dah. Muka sudah asam. Dia tekan lagi. Kena tekan lagi. Masih tekan. Muka ada asam. Ketiak hangit dah. Lama. Tak nampak. Jenak ah. 12 kilo. Jenak macam ni lah, men. Tekan.
lagi je boring. Okay, sampai lagi dia dah. Ya, dia dapat. Kapal. Oh, botol. Kosong gila tu ni. Ha. Oh, kena ekor. Oh, cepat. Pakai ekor, cepat. Alhamdulillah, ini namanya rezeki Bang Kade. Anjing. Itu batu botol. Angkat. Angkat. Ya, video lu. Oh. Satu lagi. Okey.